أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا بأمر المختار من دعانا إليه بإذن قد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور التساري ومدارك جاري واجمع في كل الأجوار وعلى آله وصحبه النور. نويت تعلم وتعليم ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة وحث على التمسك بكتاب الله وبسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala inayahnya dan segala nikmat Allah Subhanahu wa taala telah pinjamkan kepada diri kita. Kita pergunakan untuk mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala menurunkan kita daripada hamba-hamba yang beruntung di akhirat kelak, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah kita berada pada bulan Syaban, dan semestinya bagi orang mukmin, bagi orang Islam, pastilah kita menanti bulan yang penuh kemuliaan, bulan yang diagungkan oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bulan Ramadan. Jadi sekarang kita berada pada bulan Syaban yang hampir untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Ulama salaf terdahulu bila hampir tiba bulan Ramadan, mereka sangat bergembira dengan kedatangan Ramadan, disebabkan Allah Subhanahu wa taala menggandakan segala pahala-pahala, menggandakan fadilat-fadilat ibadah, sehingga tertulis syair-syair murahab ya Ramadan nahna nantazir kull am, yaitu selamat datang wahai Ramadan, kami menunggumu setiap tahun. Jadi bagi orang Islam, bagi orang mukmin, Ramadan adalah bulan yang paling istimewa pada kita. Di situlah kita menyaut khazanah daripada setahun tu. Satu bulan Ramadan kita tahu keuntungan berlipat-lipat kali ganda. Kita penuhkan dalam kantung-kantung kita, yang mana kita akan bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Setiap kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dua, sama ada dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala meridai kita ataupun na'udzubillah Allah Subhanahu wa taala memurkai kita. Jadi tak dapat tidak, pastilah setiap kita ini dengan azamnya, dengan semangatnya untuk kita bertemu pada bulan Ramadan, berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala zid alaina himmah, zid alaina quwwah. Itu semoga Allah Subhanahu wa taala tambahkan kita semangat untuk beribadat pada bulan Ramadan,
ataupun memberi kekuatan kita untuk beribadat pada bulan Ramadan. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Fastakasiru arba'ata khisal." Banyakkanlah kamu buat 4 benda pada bulan Ramadan. Khislatan, 2 perkara. Bila kita buat itu, benda ini akan diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diredai oleh Tuhan kamu. Apa dia? Mengucap dan beristighfar. Yang kedua, apa dia? Meminta, yang mana salah satu pasti kita akan dapat. Apa dia? Minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan syurga, dan minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala jauh daripada azab neraka ataupun kemarahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi 2 benda tu pasti salah satu kita akan dapat. Jadi yang mana kita nak? Pastilah kita sentiasa meminta, memohon, merayu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebab kalau tengok ulama salaf, sehingga kan dia mengarang syair, yang mana syair itu dijadikan amalan pada bulan Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Itu syair yang merupakan zikir yang direka ataupun ditulis untuk dijadikan amalan, dibaca setiap hari pada bulan Ramadan, terutama selepas solat, terutama sebelum tidur, dibaca, diperbanyakkan. Dengan dalil apa? Tadi Rasulullah kata, banyakkanlah kamu buat 4 perkara. 2 perkara sudah pasti, perkara itu yang Allah redha apa dia? Mengucap dan istighfar. 2 perkara dah pasti kamu akan dapat salah satu apa dia? Mendapat redha Allah atau jauh daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan esok di masjid ni ada program khas. Alhamdulillah, masih kita menyambut ataupun kita berasa nisfu Sya'ban ni satu benda yang anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala pada kita. Yang kita tahu 5 malam yang doa takkan ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aidil Adha, malam Aidil Fitri, malam Lailatul Jum'ah, malam nisfu Sya'ban, malam awal min Rajab. 5 malam. Tapi esok kebetulan 2 malam digabungkan apa dia? Bulan malam Jumaat dan nisfu Sya'ban. Allahu Akbar. Beruntunglah. Tuba alaikum. Beruntunglah bagi mereka yang bersedia untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, minta apa saja yang kita hendak. Sama ada apa yang kita hendak tu Allah nak qada, nak bagi tunai dan cepat, ataupun lambat, ataupun diganti di akhirat kelak. Jadi esok banyak adalah kita berselawat, kita baca Yasin, dan kebiasaan orang Yasin kan, banyak dan sembahyang sunat, doa yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala pasti akan kabulkan doa kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung pelajaran kita yang lepas, kitab Sabilul Iddikar, tentang misteri umur manusia. Telah sampai kita pada muka surat 123. Yang lepas kita belajar tentang apa? Tentang penting doa orang yang masih hidup,
bagi mereka yang telah meninggal dunia, ya. Itu surat 121, laulal ahya wa halakatil amwat. Rasulullah, kalau bukan kerana orang-orang yang masih hidup, pasti celakalah orang-orang yang telah mati. Maksudnya apa? Memang kita sangat-sangat perlu, dan amalan yang biasa ini tanpa daripada bantuan-bantuan orang yang masih hidup, nescaya hidup kita dalam alam barzakh pastilah penuh dengan kegelapan. Jadi meminta pertolongan bagi orang yang masih hidup ini memang perlu. Memang orang itu penting supaya kita dalam keadaan yang penuh selesa, penuh kebahagiaan di dalam alam barzakh. Kita hidup di dunia ni pun nak selesa. Mana ada orang kata nak selesa tak nak selesa di dunia. Mustahil. Melainkan orang-orang yang terpilih, orang yang nak kenikmatan yang lebih di akhirat, dibiarkan hidup di dunia mana yang ada zuhud, orang yang qanaah, ada yang mana dia cukuplah bagi dia. Dan pastilah kita semua yang berada di muka bumi Allah ini nakkan keselesaan di alam barzakh, laulal ahya wa halakatul amwat. Kalau tak ada orang bantu kita, bantu macam mana? Orang baca Fatihah, niatkan untuk kita. Sebab apa? Kalau biasa kita buat ada orang meninggal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, al-Fatihah. Kena baca lah. Kita al-Fatihah tak baca, Allahu Akbar. Al-Fatihah tu kena baca. Tapi ada orang setengah tu kata tak terima, tak sampai, tak apa, dia tak nak, tak apa. Yang mana kita daripada dulu dah, ulama-ulama dulu dah ajar kita, orang yang mula-mula ulama yang masukkan Islam di Malaysia ni, menyebarkan Islam, menyebarkan dakwah, mereka ajar kita, mereka pun berlandaskan dalil. Orang yang kata tak diterima pun berlandaskan dalil. Jadi nak ikut boleh, tak nak ikut pun boleh. Yang mana kita nak, janganlah kita bergaduh benda yang cabang macam ni. Kamu nak buat. Jangan sampai kita kafir mentafir, syirik mensyirik. Itu khurafat ni khurafat. Habis kerja dakwah Rasulullah mengislamkan orang, mengajak orang pada Islam. Bukan kerja pendakwah untuk melabel orang ni sesat, orang ni syirik, orang ni khurafat. Na'udzubillah min zalik. Jadi Rasulullah SAW berkata, ummati ummatun marhumah tadkhulu quburha bidzunubi kajibal wa takhruju min quburi wa qad ghafara laha biistighfari al-ahya'i li amwat. Rasulullah kata umat adalah umat yang dirahmati, memasuki liang kubur dengan membawa dosa sebesar-besar gunung dan keluar dari kubur sedangkan mereka telah diampun berkat permohonan ampun dari mereka yang masih hidup untuk mereka yang sudah mati. Sebab kita kadang orang meninggal bacakan tahlil, setiap Jumaat bacakan tahlil, ataupun kita baca dan doa istighfar sedekah niat kepada mereka, kita wakafkan apa benda niat pada ibu bapa kita, kawan-kawan kita, ataupun orang yang kita hutang. Orang yang kita hutang tak jumpa dah, kita mampu nak bayar. Jadi macam mana? Kita niatkan ni hutang dia aku wakafkan. Sebab apa? Nak jumpa waris dia tak ada dah, tak boleh jumpa. Jadi esok apa? Bila akhirat esok, bila ditanya mana hutang aku, ni aku dah bayar. Mustahil dia tak nak kan? Mustahil dia tak nak, dia tolak, aku tak nak kamu wakafkan duit aku. Tak nak, mustahil. Sebab waktu itu nilai duit dah tak ada dah. Yang bernilai di sisi manusia hanyalah pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab ulama kata, kalau boleh kita berhutang tak jumpa dengan orang, kita sedekahkan duit dia pada orang yang memerlukan, atau lebih baik kita wakafkan supaya benda itu mengalir pahalanya pada orang yang kita hutang.
Sambung 123 di bawah sekali. Ketahuilah bahawa berziarah kubur merupakan perkara yang dianjur dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengizinkan setelah sebelumnya beliau, yakni Rasulullah, menghalang hal ini. Ziarah kubur memiliki banyak manfaat bagi penziarah yang hidup dan orang yang mati diziarahi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Zuru qubra fa innaha tadhkirul mauta." Yang mana Rasulullah kata sebelum ini memang Rasulullah halang daripada kita ziarah kubur. Maksudnya zaman permulaan, orang yang masih akidah mereka masih apa? Masih nipis lagi. Sebab takut apa? Terpesong akidah ziarah kubur, menyembah kubur pula. Jadi Rasulullah halang umat dia daripada ziarah kubur. Tapi dah lama kelamaan akidah umat Islam dah makin kuat, percaya pada Allah Subhanahu wa taala, etikat mereka dah kuat di hati mereka. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membenarkan zuru qubra fa innaha tadhkirul mauta. Hendaklah kamu menziarahi kubur kerana bahawasanya perkara yang kamu buat ziarah kubur itu dapat mengingatkan akan kematian. Itu faedah dia. Faedah pada orang yang ziarah kubur, faedah orang yang duduk di dalam kubur. Dua-dua bagi dapat manfaat. Bagi orang yang duduk di bawah tu, pastilah kita datang apa? Pastilah kita datang ziarah, baca kan Fatihah ke, berselawat ke, Qul huwallahu ahad ke, surah Ikhlas, baca apa saja yang mendatangkan pahala bagi si mati. Paling-paling kita doakan dia daripada ringankan atau hapuskan akan azab kubur. Bagi orang yang hidup, bagi orang yang masih bukan ahli alam barzakh, dia apa? Dia sedar bahawasanya dia pun tak lama lagi akan masuk ke alam barzakh, akan menjadi ahli alam barzakh ataupun ahli kubur. Jadi apa persediaan dia? Apa yang ada pada diri dia? Dia nampak diri dia orang yang banyak harta. Jadi dia banyak harta, apa yang manfaat untuk dia sedekahkan. Ataupun dia masih banyak kederat, mampu nak buat kebajikan, tolong orang sana, tolong orang sini. Jadi dia buat benda tu. Ataupun masih lagi ada ibu dan ayah. Apa kelebihan dia? Kelebihan dia kena taat, birru walidain, buat baik, buat kebajikan kepada kedua orang tua dia, supaya esok bila dia dah meninggal, dia pula dibalas dengan kebaikan oleh anak-anak dia. Jadi sedar orang ziarah ni, esok aku pula duduk di dalam tanah ini, ya. Jangan sampai kita dihina oleh oleh bumi, ya. Sebab kita berjalan atas bumi ni dalam keadaan yang tak kebur. Bumi masa tu tak apa, kamu jalan dalam keadaan kamu buat maksiat di atas ni, esok bila tiba masa kamu masuk di dalam perutku, akan aku himpit kamu. Na'udzubillah min zalik. Sebab apa? Sedarlah tempat kita sementara kekal di akhirat kelak, kita pasti akan duduk di alam barzakh. Mati macam mana pun pasti kita duduk di alam barzakh. Mati terbakar ke, meletup ke, lemah ke, semua. Tapi yang pasti tak boleh tabuh alam akhirat, kena tempuh dulu alam barzakh. La ilaha illallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fadhuruha fa innaha tuzahhidu fid dunya wa tudzakkirul akhirah." Maksudnya, dahulu aku melarang kalian berziarah kubur, sekarang berziarahlah, kerana sesungguhnya ia dapat menimbulkan rasa zuhud di dunia
dan mengingatkan kalian pada akhirat. Itu yang dipesankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita ziarah kubur, kita bersederhana ataupun berasa cukup di dunia. Bila orang nak tu, orang dapat kemewahan, kita pun nak mewah. Tapi kalau ziarah kubur selalu, rasa dunia tu dah jadi sikit. Tapi kalau tak pernah ziarah orang sakit, tak pernah ziarah kematian, tak pernah ziarah kubur, itu yang buat hati kita keras. Hati kita ingat kita hidup di dunia ni kekal abadi, abadan, selama-lamanya. Itu yang kita takut. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min rajulin yazuru qabra akhihi wa yajlisu ilaihi illa istanatha bihi wa ruddat alaihi ruhuhu hatta yaquma." Rasulullah bersabda, maknanya tak seorang pun yang menziarahi kubur saudaranya dan duduk di dekatnya, melainkan ia akan merasa senang kepadanya dan rohnya dikembalikan kepadanya sampai orang itu bangun dari tempat itu. Jadi bila orang datang ziarah, roh kita akan kembali. Roh kita maksudnya apa? Maksudnya hadis di sini, ya. Roh ni dia boleh ke mana-mana. Kalau roh orang soleh kan. Roh orang yang nak jawab marah buta pun tak lepas-lepas, malaikat tak bagi kebenaran, ya. Duduklah sampailah kamu boleh jawab. Jadi bila nak boleh ni, sampai akhirat lah, sampai hari kiamat lah, tak boleh jawab-jawab. Sebab apa? Yang menjawab tu atas amalan kita, bukan atas pengetahuan kita. Bukan benda tu boleh mengapai, kan? Apa sebelum nak meninggal ada berkulit-lima, kan? Ini itu apa? Marah, apa siapa Tuhan kamu, siapa ikutan kamu, boleh apa itu. Bila mati tak ada boleh jawab, kan? Sebab yang menjawab hanyalah dari amalan kita, bukan atas ilmu pengetahuan kita. Allahu Akbar. Dan apa saja, ya, orang datang ziarah kita, roh kita kembali. Seronok ada orang ziarah. Macam orang datang, rawat kita sakit tu, orang datang ziarah seronok lah. Dia datang pastilah bawa apa? Bawa segala nikmat. Dalam kita tengok dalam kitab Misteri Alam Kubur, bila orang ziarah disedekahkan Fatihah, seorang waliyah, Batul Adawiyah, tentang dia bermimpi tentang seorang wali datang ziarah dia dan membaca sesuatu yang bermanfaat, doa atau zikir dia. Benda tu akan diserahkan pada roh tu dalam bentuk satu piring. Benda pahala tu diletakkan atas piring tu dengan cahaya. Inilah apa yang orang ziarah bagi. Tapi tak tahu macam mana kita nak guna. Adakah makan ke? Itu tak tahu. Cuma dalam bentuk tu, ya, dalam bentuk tu saja, itu pun dah seronok, kan? Itu pun dia dah cerita dah seronok, kan? Ini diceritakan memang bukan dalil hadis atau Al-Quran. Ini mimpi, tapi bukan mimpi kita. Bukan mimpi kita yang tidur, tidur macam tu je. Tidur sampai tengok TV, tidur sampai tengok lagu dangdut, kan? Ini tidur orang soleh, tidur ikut sunnah Rasulullah, tidur dengan berwudu, tidur dengan bacaan doa yang sempurna, tidur dengan mengiring sebiji macam keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beristighfar, ingat mati. Tidur yang macam tu, bukan tidur macam kita ni, kan? Tidur macam kita ni kalau mimpi, usah lu cerita pada orang. Buat dia fitnah je. Ya? Ini tidur orang-orang soleh, kan? Tidur pada para wali-wali Allah. Tapi kalau jenis mimpi ni, cerita tak boleh Ustaz, dia tak boleh buat dalil.
Ialah tak percaya, tak apa kan. Dia tak boleh jatuh bagi kita punya akidah. Tak percaya tak apa. Dan nak percaya, kita percaya pun tak jatuh akidah kita. Kita percaya sebab kesolehan dia tu. Adakah dia tu mimpi dia betul? Tapi nisbah dia ni orang yang alim, adalah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak mustahil benda itu betul kan? Sebab ada ulama, Ibn Sirin, dia ngarang kitab 2 jilid tentang mimpi. Semua jenis mimpi ni. Kita kalau mimpi, contoh mimpi benda baik, kita buat tidur semua dengan sunnah Rasulullah, tidur yang sempurna dengan wuduk apa semua tidur. Betul malam tu mimpi. Esok lupa kita mimpi macam ni, mimpi mimpi jumpa dengan ular tedung ke, mimpi dengan binatang bisa ke. Benda tu semua ada dalam kitab Ibn Sirin. Mimpi Rasulullah ada, semua ada dalam tu. Jadi kalau benda tu benda tu tak betul, takkan ulama boleh karang kitab sampai 2 jilid. Ulama jadikan itu sebagai apa? Sandaran. Bila mimpi dia tengok ni apa pasal. Tengok mimpi ni sebab ni apa? Betul ni tak? Itu kita pun tengok jenis kita tidur macam mana. Dia tidur yang ni, lepas tengok bola 2-3 pagi, esok mimpi ustaz ni saya mimpi macam ni. Betul itu memang tak boleh lah. Sebab cara yang kita mimpi tu pun awal-awalnya dah tak betul kan. Kalau kita mimpi tu, sebab kalau orang yang mimpi tidur dengan wuduknya, dia punya roh naik sampai ke langit. Tapi orang yang tidur tak ada wuduk, roh dia tak sampai ke langit, dia tendang malaikat ke bawah. Sebab apa? Sebab roh kita tak berwuduk. Jadi tu sebab kalau boleh kita tidur kan, kena wuduk dulu. Tapi kalau tersentuh lelaki antara suami isteri tu, tu batal, tapi fadilat dia tetap kekal. Batal. Yang tersentuh, abang nak semayang tak boleh. Hukum dia tetap batal, tapi fadilat dia tetap dapat. Maksudnya dia tidur suami isteri, dia berwudu, tiba tersentuh, batal tak wudu dia? Batal, tetap batal. Tapi dia punya fadilat dia tetap ada. Dia masih dalam keadaan berwudu. Sebab susah lah kan. Suami isteri mestilah terbatal. Tidur tak jalan jauh kan. Tahu bantai pula. Jadi apa yang baik kita carilah, supaya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita orang yang sentiasa mengejar rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau boleh, sebaik-baiknya ulama kata kita ziarah kubur ni sebaik-baiknya hari Jumaat. Pagi Jumaat tu ziarah kubur. Itu amalan-amalan yang baik. Jadi tak boleh ziarah hari Jumaat, ziarah hari apa pun. Jadi kita ziarah. Tak ziarah pun tengok kubur pun dah cukup. Itu sebab kalau yang sebaiknya kubur ni duduk tepi jalan. Manfaat pada apa? Manfaat pada kita, manfaat pada orang yang duduk alam barzakh. Sebab apa? Kita lalu situ, ni kubur. Kita baca Fatihah, kita ingat kita akan duduk dalam tu. Banyak orang yang duduk tepi orang ni tadi, yang ditanam tepi jalan tu, dia pastilah dapat manfaat. Sebab kalau orang mukmin dia lalu, pasti dia akan baca Fatihah, pasti dia akan baca sesuatu yang memberi pahala pada orang yang meninggal. Sebab apa? Sebab kebiasaannya, adatnya, kalau kita buat baik pada orang, nescaya esok orang akan buat baik pada kita. Kalau kita lalu je, kubur mana pun kita berdek je, tak ada baca Fatihah, esok tengoklah. Bila kita duduk, orang lalu langsung tak ada baca Fatihah ataupun tak ada mendoakan kebahagiaan kita di alam barzakh. Na'udzubillah min zalik. Itu dia hukum dia. Kalau kita buat baik, pasti orang akan buat baik pada kita, insya-Allah.
Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, ma min rajulin an-nasu ma yakunu al-mayyitu fi qabrihi idza darahu man kana yuhibbuhu fi darid dunya. Artinya, yang paling menyenangkan seorang mayat dalam kuburnya adalah bila ia dikunjungi oleh orang yang ia cintai semasa di dunia. Ini termasuklah suami atau isteri, anak ataupun ayah. Orang yang paling dia suka, paling dia seronok duduk alam barzah esok bila yang datang ziarah itu suami dia. Walaupun kita dah dah kematian isteri, kita dah kahwin baru pun, tetapi kenalah kita ziarah isteri kita dulu. Sebab apa? Dia paling seronok dalam suami dia ziarah. Walaupun dia tahu tak apalah, nak kahwin baru, kahwin lah. Dan sebab dia tak boleh buat apa dah, dan cemburu pun tak boleh dah duduk alam barzah. Tapi bila kita datang ziarah, itu benda yang paling dia seronok. Memang betul lah, suami dia ni memang sayang dia sebenar-benarnya. Tapi kalaulah kita dah kahwin baru, tiba langsung tak ziarah langsung isteri kita, Allahu Akbar, sedih. Yang datang ziarah anak lain kasih dia, suami lain. Jadi itulah yang sebaiknya. Rasulullah kata orang yang paling dia seronok bagi seorang mayat ataupun orang yang dah mati ni, orang yang datang ziarah tu orang yang paling dia sayang. Itulah suami ataupun isteri. Bagi penziarah, bila memasuki pemakaman atau melewatinya, hendaklah ia mengucapkan bagi kita yang lalu, yang sebaiknya ucapan apa? Assalamualaikum daru qaum mu'minin ghadan mu'ajjaluna wa atakum ma tu'aduna wa inna insya'allah bikum lahiqun antum lana salaf wa nahnu lakum taba' as'alallahu lana wa lakumul afiyah Allahumma ighfir lana wa lahum. Salam sejahtera bagi kalian tempat orang-orang beriman, kelak akan ditepati janji kalian, dan kami insya-Allah akan mengikuti kalian pendahulu kami dan kami pengikut kalian. Aku memohon kepada Allah keselamatan untuk kami dan kalian. Ya Allah, ampunilah kami dan mereka. Itu ucapan yang sebaik-baiknya kalau kita lalu di kubur. Doakan untuk diri kita, jangan doa untuk diri kita terlupa. Itu yang kita takut kan, doa diri kita dan diri mereka juga. Disunahkan berziarah malam Jumaat dan hari Jumaatnya. Disunahkan berziarah malam Jumaat, tapi tak ada orang yang berani kan. Sebab itu malam Jumaat dah banyak hantu kan. Orang Melayu percaya macam tu. Malam Jumaat mulalah tambah pulang ngambang lah. Itu yang paling orang takut. Saya nampak orang muda, orang tua ni lain. Sebab tak tahulah, orang tua ni Allah dah tarik kan, betul tak? Bila berumur ni rasa takut tu dah tak ada. Sebab memang sikit-sikit ada benda, rasa hatta takut tu pun Allah dah tarik lah. Kalau orang muda dengan badan sado macam mana pun, lalu dekat kubur memang laju. Lalu dekat kubur memang laju. Kalau orang yang hebat nak ikut sunnah, berziarahlah malam Jumaat kan. Malam Jumaat, malam esok lah, habis malam nisfu Syaban, ramai-ramai ahli masjid ziarah kubur kan. Mula saya ni viral saya tapi kita beramal ikut ni, ada kitab dia kan. Ada kitab dia. Disunahkan berziarah malam Jumaat dan hari Jumaatnya. Begitu juga malam Sabtu sampai batas waktu terbitnya matahari Sabtu pagi. Begitu juga hari Isnin, kerana dikatakan bahawa roh-roh orang yang telah meninggal dunia kembali ke kubur mereka di waktu-waktu ini. Ada waktu, selain itu tak tahu ke mana kan. Ada waktu dia, hari malam Jumaat, malam Sabtu, dia ada dalam kubur tu. Tak tahu lah macam mana rasanya kan. Esok kita rasa tu kan. Dalam kitab ni kita boleh baca lah,
tak dapat rasa betul ke tak. Tapi esok bila kita dah jadi ahli kubur, dah duduk dalam alam barzakh, betul lah itu kita ada awak belajar baca kitab apa Sabilul I'tikad, memang betul. Jumaat malam Sabtu memang duduk di kubur, lebih itu tak tahu mana. Ya. Tapi sebaik-baiknya kita mohon dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita sama ada malam Jumaat dan malam Sabtu, yang penting roh kita menerima nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang penting kan. Kemana pun kita, yang penting nikmat dari Allah, bukan azab dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi penziarah kubur, hendaknya saat berziarah mereka memperbanyak dan baca istighfar, doa, memohon rahmat dan membaca Al-Quran. Ini yang disarankan bagi orang datang kubur ni. Dia nak bersembang kan. Kadang tu dia hantarnya kawan dah meninggal, dia bukannya ambil keinsafan, dia menyembang cerita-cerita dulu masa muda kan. Dengan risau mentuknya dekat dah atas kubur, bukan datang keinsafan, dia bercerita masa-masa muda dulu. Yang kawan duduk alam barzakh ni, Allahu Akbar ni kan, bukan nak bagi, nak doa, istighfar, mohon rahmat kepada Allah bagi si mayat ni. Sebab apa? Waktu tu lah kita nak jumpa dia, kita nak ingat dia, sebab sekarang depan mata kita. Lepas ni jarang lah. Dan kalau kawan kita, tabiat manusia begitulah, isteri kita pun kadang kita lupa bila dah meninggal. Ini kan kawan lagi lah kan, lupa begitu. Jadi waktu kalau isteri tak apalah kan, tengok tengok pinggan ingat isteri kan, tengok bilik ingat isteri, tapi kawan tak ingat dah. Sebab apa? Sebab masa-masa kita dengan mereka dah tak ada. Jadi sebaiknya masa kita duduk teman dia, kita hantar dia ke kubur tu, banyakkan istighfar untuk dia, doa, memohon rahmat, baca Al-Quran, paling-paling surah Al-Ikhlas semampunya, lalu menghadiahkan pahala kepada ahli kubur, juga mengambil pelajaran daripada mereka, mengingat bahawa ia sebentar lagi juga seperti mereka. Maksudnya apa? Ingat pada diri kita bahawasanya tak lama lagi kita juga akan duduk di alam barzakh. Begitu juga bila ia mengunjungi kubur orang-orang soleh, hendaknya ia memperbanyakkan doa di sana, kerana di antara mereka yang diziarahi ada yang doa dikabulkan oleh Allah sewaktu dipanjatkan di kubur itu. Ini yang diceritakan tentang apa? Tentang ziarah orang-orang soleh. Berkat kita ziarah orang soleh, doa kita dikabulkan. Ni kata tawassul ni kan. Ada orang yang kata tawassul pada orang meninggal tu tak boleh. Kita bukan minta dia yang kabulkan. Yang kabulkan tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Ni yang terrekomen kan. Dan tawassul maksud rekomen lah kan. Kita bawa contoh meminta kerja kan, kita bawa orang yang ada authority. Boleh lah, sebab aku percaya dan pakcik ni, dia ni orang yang baik ataupun yang jujur, dia ni dapat kerja. Sebab apa? Ni nama tawassul, rekomen. Sama macam tadi dia kata, ziarah orang yang soleh, orang yang meninggal soleh, dia doa dekat situ. Bukan yang kabulkan doa tu pun orang yang meninggal, dia pun makhluk, tapi dengan sebab dia orang yang hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah kabulkan doa kita. Itu silapnya. Ada orang setengah kata, mana boleh minta dekat orang mati? Tak ada. Tak ada orang yang percaya pun orang yang mati itu boleh memberi manfaat, memberi mudarat. Kita semua orang Islam ni tak ada pun kata, melainkan itu dah sesat betul lah. Macam orang kata ziarah kubur tu, ziarah orang alim tu untuk apa? Untuk sedar dia ni orang yang hampir dengan Allah, sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Aku ziarah dia, aku sedekah Al-Fatihah, aku berdoa supaya doa aku dimakbulkan oleh Allah. Sebab apa? Sebab dia ni hampir dengan Allah, bukan dia yang kabulkan doa kita, sebab dia pun makhluk kan. Itu i'tikad kita kan. Tapi ada setengah tu kata kita minta pada orang yang dah mati.
Dia pun makhluk Allah, minta pada apa dia pun tak boleh manfaat, tak boleh memudaratkan. Semua benda dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Hal ini telah banyak dibuktikan sehingga penduduk kota Baghdad menamakan kubur Al-Syahid Al-Imam Musa Al-Kazim Ibn Ja'far Siddiq sebagai ubat yang manjur, yakni yang kubul doa terlepasnya segala kesulitan. Begitu juga kubur Ma'ruf Tarqi yang juga berada di Baghdad mendapat sebutan yang sama. Sedangkan ia di kalangan Sadah Al-Ba'lawi ada yang duduk di dalam makam Sayyid Al-Faqih Muqaddam di bawah terik matahari hingga ia bercucuran teringat. Andaikan diperah bajunya pasti keluar keringatannya. Meski demikian ia tidak merasakan kepanasan kerana tenggelam dalam kepanjatan doa. Kisah ini diceritakan oleh Syekh Abdullah bin Alwi dan yang lain. Jadi kita berziarah ni, ada yang jenis orang ziarah kubur tu, ada ziarah kubur, doa dekat kubur tu dikabulkan. Ini yang setengah tu orang kata ini dia penyembah kubur. Ni yang masalah ni kan. Masalah sembah kubur kan jauh beza tu. Kita bukan sembah kubur, sembah kita. Adakah kita menyembah, kita mengatakan dia itu Tuhan kita? Tak ada. Betul tak? Kita ziarah orang soleh, terutama apa? Yang Tok Kenali, siapa lagi? Tok Kupalu, orang yang hebat, orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan kehebatannya dah masyhur, dah orang yang baik. Jadi kita doa pada dia, pada Allah Subhanahu wa taala dengan keberkatan dia. Jadi kemungkinan Allah kabulkan. Jadi benda ni dah, orang kata dah jadi apa? Ada bukti-bukti yang ditunjukkan dalam kitab-kitab. Jadi ada pun orang yang minta nombor itu apa semua, susahlah kita sama kan. Itu benda tu tak batil. Kita dah tahu itu benda yang batil. Sama je, mana boleh sama kan. Senang orang kata kita menyambut Maulid Rasul sama dengan wil taipusan. Allahu Akbar. Sebab apa? Sebab barak. Ada boleh kita sebab barak Maulid Rasul, barak dengan taipusan sama je kan. Allahu Akbar. Itu yang orang kata buat hukum tak ikut kaedah. Macam ni kan. Tapi kalau kita tak nak buat, tak apa. Kalau kita rasa tak boleh aku buat ni, rasa sakit, aku terasa aku rasa ini blok yang memberi manfaat, itu tak boleh kita tinggalkan. Itu lebih baik. Tak ada siapa yang mewajibkan. Tapi ada orang yang iman dia kuat, tak berasa pun dia itu memberi faedah, memberi manfaat ataupun mudarat dan tafadhal. Tapi kalau kita rasa iman kita boleh rasa, kita punya main perasaan kita, kalau rasa tak boleh, takut aku jatuh aku punya akidah, tak payah buat macam itu. Kan? Jadi di situ ada pilihan. Kita rasa kita boleh buat, kita buat. Tak boleh buat, kita tinggalkan. Ada pun menusuk kuburan dan menciumnya bukanlah perkara yang disunahkan. Kalau kita jumpa kubur, ada orang cium, ada orang menusuk kan. Tapi dalam kitab besar, dalam Tuhfah, kitab besar dia kata boleh tak kita cium, kita usap. Boleh ghalabatul mahabbah. Contoh apa? Macam kita sayang mak kita kan. Kita mak kita cium dia batu nisan. Adakah kita cium batu nisan menunjukkan kita menyembah mak kita? Tak ada pun. Itu menunjukkan ghalabatul mahabbah. Kita rasa sayang sangat mak kita. Itu yang memang ada dalil tentang apa? Tentang Bilal bin Rabah. Dia dah lama, bila Rasulullah wafat, dia tinggalkan Madinah, dia pergi jauh. Itu dipanggil oleh sahabat. Bila datangnya Rasul, bila dia datang balik, dia terus peluk tubuh Rasulullah, dia cium. Itu sahabat kata, apa yang kamu buat tu? Rasulullah dah tak ada kan. Bilal kata, aku cium ni bukannya
cium batu ni, cium jasad yang bersambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dikatakan. Jadi kita kalau nak usap pun tak ada masalah, tak usap pun tak ada masalah. Sebab apa? Dia kata tak disunahkan. Tapi kalau kita mak kita ada orang usap tu, bid'ah ataupun syirik ataupun khurafat, itu tak betul. Senang menor kita nak claim ataupun kita nak tuduh akidah orang dah jatuh, tu yang paling teruk. Sedap menor kita kan, bila orang pegang kubur je, ini syirik ni, menduakan Allah. Bila masuk pula ni khurafat ni, itu yang tak boleh. Bukanlah perkara yang disunahkan, justru yang dimakruhkan. Tapi dan boleh datang makruh kalau kita buat tempat awam. Contoh di kampung, orang awam tak belajar kitab tentang tentang yang saya sebut tadi, ghalabatul mahabbah, disunatkan. Tiba-tiba kita buat. Bila orang kampung nampak, dia belajar dari jauh, tiba-tiba balik dia buat macam tu. Itu jadi makruh. Sebab apa? Datang fitnah. Jadi kita tinggalkan. Dan kita nak cium kubur mak kita, tengok orang tak ada, cium lah. Sebab boleh datang fitnah. Ia berpendapat bahawa si mayat lebih merasakan orang yang berdiri di hadapannya, wajahnya, daripada yang berdiri menghadap kepalanya ataupun bahagian lain. Sebanyak ulama berkata, bila penziarah tidak dapat berdiri di hadapan wajah si mayat, maka lebih baik berdiri di hadapan kepalanya. Jadi ada cara yang mana kita lebih baik ziarah, kita duduk di mana. Kalau boleh dia menghadap kiblat, kita duduk di depan mukanya. Kalau tak boleh duduk situ, duduk di belakang kepalanya. Pada hakikatnya kalau ada jenazah tu dah tak ada lah, jadi apa? Jadi tanah lah kan, kalau orang biasa. Tapi adabnya macam tu. Ziarah orang meninggal ni sama macam ziarah jenazah ni, atau ziarah orang mati sama macam ziarah orang sakit. Wallahu a'lam. Jadi buatlah yang terbaik untuk diri kita. Kita dah belajar macam mana adabnya ziarah kubur. Kita dah belajar yang sebaiknya. Mana yang sebaiknya kita buat kalau datang ziarah kubur, ataupun yang memberi manfaat pada si mayat ataupun memberi manfaat pada diri kita sendiri. Kalau kita rasa itulah yang terbaik, kita buat. Kalau rasa itu boleh mendatangkan suatu mudarat, kita tinggalkan. Jadi ilmu yang kita belajar ini tak lain dan tak bukan hanyalah untuk berjalan kita apabila esok kita duduk di alam barzakh, dan kita ketahui bahasanya tak lama lagi hidup kita akan diakhir dengan dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pilihan kita yang mana? Pilihan yang kita yang tak lain tak bukan mestilah mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi inilah kitab yang mengajar kita mencari jalan yang mana Allah Subhanahu wa taala ajarkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah ajarkan pada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidni 'ilman wa razaqna fahman wa qawlan hifzan. اللهم اختم علينا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. يا محول الأحوال حول أحوالنا إلا أحسن حال. يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunlah dosa kami ya Allah. Ampunlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Ampunlah dosa isteri dan anak-anak kami ya Allah. Terkadang kami lalai dalam mendidik mereka ya Allah. Bantulah kami ya Allah. Berilah kami petunjuk supaya kami dapat mendidik mereka dalam keadaan yang Engkau redha ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah kami hamba yang bersedia
Engkau kuatkanlah kami, tenaga kami untuk bertemu dan beramal dan memperbanyak dan ibadah kami ya Allah. Janganlah kami jadi orang yang rugi ya Allah bila datangnya Ramadan dan perginya Ramadan tanpa ada sesuatu yang berfaedah ataupun sesuatu yang bertambah dalam iman kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau matilah kami dalam kami taat kepadamu ya Allah, dalam kami merasa kami dah hampir padamu ya Allah. Janganlah Engkau cabut nyawa kami dalam keadaan kami berbuat maksiat ya Allah. Sesungguhnya kami amat takut dengan azab-Mu ya Allah. Kami amat gentar dengan apa yang dikatakan azab yang amat pedih ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami penuh dengan kelalaian, sama ada banyak dosa dalam keadaan kami sedar pun tidak sedar ya Allah. Dalam keadaan kami mampu untuk menghindari dan ada yang dosa yang kami tidak mampu untuk hindari ya Allah. Menunjukkan iman kami lemah ya Allah, hanya perlu bantuan daripada-Mu ya Allah. Bantulah kami ya Allah dengan keberkatan pada bulan Syaban ini ya Allah, keberkatan pada bulan yang mulia ini ya Allah. Engkau kabulkan doa-doa kami ya Allah. Engkau bersihkan hati kami masuk dalam bulan Ramadan dalam keadaan hati kami yang penuh dengan sifat-sifat mahmudah ya Allah. Engkau buang, Engkau tinggalkan sifat-sifat mazmumah kami bila kami tinggalkan bulan Syaban ini ya Allah. Masuklah kami dalam bulan Ramadan dalam keadaan hati kami bersih ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau jadikan semangat untuk diri kami beribadah, membaca Al-Quran sebanyak-banyaknya ya Allah, beristighfar padamu sebanyak-banyaknya ya Allah, berselawat kepada Rasul dengan sebanyak-banyaknya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau tambahlah semangat untuk kami beribadah pada bulan Ramadan ini ya Allah. Janganlah Engkau jadikan kami orang yang golongan yang rugi ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau tempatlah kami di alam barzah yang sebaik-baik tempat, radhah min riyadil jannah ya Allah. Janganlah Engkau pilih kami ya Allah, salah satu dari kami ya Allah. Engkau tolaklah segala azab kepada kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, hanya padamu kami meminta ya Allah, hanya padamu kami merayu ya Allah, hanya padamu kami memohon ya Allah. Engkau kabulkan doa-doa kami ya Allah. Ala ya Allah binazrah min al-ain ar-rahimah tudawi min kulli ma bin min ar-radin sajimah ya Allah. Engkau sembuhkanlah penyakit kami, terutamanya penyakit batin kami ya Allah. Segala sifat-sifat mazmumah yang ada dalam diri kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, janganlah Engkau suraikan majlis kami ini, melainkan Engkau kabulkan segala doa-doa kami yang kami pohon ya Allah. Engkau sejahtera dari kehidupan kami di dunia maupun di akhirat ya Allah. Engkau jadilah kami orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan seindah-indahnya. Engkau bilah mata kami ini dapat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkau muliakan mata kami dapat melihat wajah yang penuh keindahan itu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Engkau cabut nyawa kami ya Allah. Sesungguhnya kamilah orang-orang yang amat bertuah jikalau Engkau berikan kami dapat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi ya Allah. Sesungguhnya itulah yang kami idam-idamkan, sesungguhnya itulah yang orang-orang mukmin yang idamkan, sesungguhnya itulah umat Nabi Muhammad yang sangat kami idamkan sebelum kami dapat berjumpa dengan Rasulullah di akhirat kelak ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau kabulkan segala doa-doa kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.